saya bagi pergerakan pemuda AMNO Malaysia ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih penghargaan daripada pemuda AMNO kepada seluruh perwakilan parti induk kerana kita telah mencatatkan sejarah dengan tiga wakil pergerakan pemuda dipilih sebagai ahli majlis tertinggi AMNO Razali Rizal Suaimi ini jelas meneruskan tradisi pergerakan pemuda sebagai kilang pemimpin utama parti kita. Presiden adalah daripada kilang pemuda, timbalan presiden daripada kilang pemuda, ketiga-tiga naib-naib presiden daripada kilang pergerakan pemuda dan juga sebahagian besar daripada majlis tinggi adalah daripada kilang pergerakan pemuda. Pemuda sebenarnya yang menghormati masuk Kitab, kita tak perlu gelaran tulang belakang sebab dalam diam pemuda sudah lama menjadi pembekal tulang-tulang depan besar parti kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang seperti sekian, ramai yang telah sebut mengenai pengundi muda dan juga usaha untuk kita memikat hati pengundi muda yang sebanyak 6 juta menjelang pilihan raya umum yang ke-14. Sudah pasti kita tahu bahawa mereka ini semua akan menjadi antara kingmaker utama dalam pilihan raya yang akan datang. Alhamdulillah, usaha parti kita mendekati golongan muda ini telah mencatat satu sejarah apabila kita melihat penglibatan mahasiswa daripada tempatan dan juga luar negara yang bersama-sama dengan kita pada perimpunan ini memberi ucapan di perimpunan pemuda dan juga perimpunan putri. Tetapi kita harus tidak hanya berhenti di situ. Kita kena ingat bahawa sebahagian besar daripada anak muda adalah mereka yang sebenarnya tidak sampai ke Menara Gading Universiti. Yang ada di universiti, yang ada di IPTA, yang ada di IPTS, hatta yang ada di luar negara adalah sebahagian sahaja daripada anak-anak muda. Kita jangan lupa kepada mereka yang tak sampai ke universiti. Yang ada di politeknik, yang ada di kolej kemahiran, yang ada di college community, yang ada di institut latihan, yang ada di giat mara, mereka inilah sebenarnya juga perlu kita mendampingi termasuk mereka yang melalui mahat tafis, mereka yang masuk terus ke dalam alam pekerjaan sebaik saja tamatnya SPM. Jadi usaha kita haruslah berterusan. Jangan hanya terbatas kepada usaha yang ada pada hari ini, tetapi untuk memastikan bahawa majoriti, yang tidak dapat bersama dengan kita melalui kerangka rasmi yang telah kita mulakan dapat sentuhan daripada Amno Dan kita juga ingat saudara-saudari tuan-tuan puan yang seperti sekalian bahawa tumpuan kita kepada anak muda pada hari ini bukan seperti sebelum pilihan raya yang lepas. Sebelum PRU kita tumpu kepada mereka yang sudah layak mengundi. Tetapi bermula daripada hari ini sebenarnya langkah kita mendekati anak muda mestilah bermula pada umur yang lebih awal lagi. Kita perlu melihat kepada anak muda anak-anak muda yang ada di sekolah yang sekarang ini melalui peperiksaan SPM. Yang sekarang ini umur 17, 18 tahun pada hari ini yang boleh mengundi 4 5 tahun akan datang dalam PRU 14. Kalau kita tidak mendekati mereka yang masih di bangku sekolah, malah kita akan ketinggalan satu blok yang besar daripada anak-anak muda yang akan menjadi pengundi. Pemuda juga mohon bahawa kerja memikat hati orang muda ini walaupun menjadi KPI utama bagi pemuda dan juga putri dikongsi bersama semua yang ada dalam parti. Anak-anak muda yang ada di luar mereka tidak hanya melihat kepada pemuda ataupun putri bila mereka nak sokong satu parti. Mereka akan melihat kepada parti itu daripada atas sampai sampailah ke bawah. Satu parti seluruh parti AMNO mesti dilihat sebagai mesra kepada anak muda. Mesra kepada generasi muda bukan hanya sayap yang dipertanggungjawabkan kepada anak muda tetapi juga parti keseluruhan mencontohi presiden kita yang turun bersama dengan anak muda tanpa protokol bersahaja bersantai bermedia sosial barulah mereka akan memberi sokongan kepada kita. Secara jujur tuan-tuan puan, pertimbangan utama anak muda pada PRU yang lepas dan juga pada PRU akan datang, tidak lain tidak bukan adalah soal kehidupan mereka. Soal kos sara hidup dan juga keperluan asas seperti perumahan. Inilah yang disebut oleh anak-anak muda tiap-tiap hari dalam media sosial, dalam kedai kopi, dalam warung dan sebagainya. Kehimpitan hidup yang dihadapi oleh orang muda adalah satu realiti. Bukan sekadar mereka mengada-ngada ataupun mengamalkan gaya hidup yang luar ataupun yang lebih daripada kemampuan mereka. Kita bayangkan tuan-tuan puan roti canai dulu sekeping 80 sen. Sekarang ni kalau pergi pelita rm enam. Teh tarik dulu seringgit secawan. Sekarang ni ada yang dua ringgit. Ini garis tetapi gaji tuan-tuan puan, gaji anak muda pada pada paras yang sama. Kita tak boleh tolak bahawa ke kehimpitan hidup ini adalah perkara yang real ataupun perkara satu hakikat bagi anak-anak muda. Golongan muda di bandar pula tumpuan yang berpendapatan 3000 dan ke bawah. Satu kajian telah menunjukkan bahawa 75% daripada golongan muda yang duduk di bandar yang gajinya RM3000 sebulan ke bawah, mereka ini bila dah bayar kereta, rumah dan juga barang makanan langsung tak punya baki sesen pun menjelang akhir bulan. Mereka ini tidak muflis, tidak menganggur. Tetapi mereka hidup dalam kehimpitan Boleh dikatakan sebagai economically distressed sebab itu tuan-tuan puan mesti kita tambah lagi usaha untuk membantu mereka. Saya nak bangkitkan di sini bagi pihak pergerakan pemuda bahawa perumahan perlu kita tambah. Saya ucapkan tahniah kepada Tengku Nan, kepada Datuk Rahman Dahlan kerana memperkenalkan skim rumah transit yang akan dibinakan untuk anak-anak muda terutamanya di kawasan bandar. Terima kasih kepada presiden kerana memberi peruntukan tambahan kepada Kementerian Perumahan tapi saya minta bagi lagi peruntukan sebab tak cukup 600 rumah transit yang akan dibina di kawasan bandar pada tahun depan tak cukup untuk menampung keperluan yang dihadapi oleh anak-anak muda di kawasan bandar pemuda juga menyokong dan mengucap tahniah kepada Datuk Ismail Sabri Menteri Pertanian atas jihad beliau memerangi orang tengah dalam pertanian yang boleh buat harga makanan kita turun dan saya minta supaya Datuk Ismail teruskan pecahkan monopoli yang telah menyebabkan harga makanan melambung dan pastikan bahawa kartel dan monopoli AP bagi makanan juga tidak ada lagi untuk kita mengurangkan kos harga barang. Pemuda juga ingin minta Presiden Fikirkan sesuatu untuk mengatasi diskriminasi yang dihadapi oleh anak muda di sektor swasta Terutama syarikat bukan Bumi Putra Saya telah bangkitkan kali ini dalam Perimpunan Agung Pemuda Bahawasanya kita selalu dituduh, dituduh, kita selalu dituduh bahawa kita mengamalkan diskriminasi dan sebagainya. Tetapi satu kajian telah menunjukkan bahawa kalau ada kelayakan yang sama pun, anak muda bumi putra di sektor swasta terutamanya syarikat-syarikat milik bukan bumi putra didiskriminasi tidak diberikan gaji yang setimpal dengan kelayakan mereka jadi saya harap bahawa perkara ini dapat kita atasi dengan satu kaedah yang terbaik tuan-tuan dan puan-puan seperti sekalian dalam keadaan kehimpitan ini itu juga mengundang kemarahan apabila anak-anak muda melihat kepada pembaziran, ketirisan dan rasuah. Bila kita minta rakyat supaya mereka memahami, supaya mereka ikat perut, mereka sanggup buat kerana mereka memahami kedudukan ekonomi negara kita. Tetapi apabila mereka melihat laporan Ketua Audit Negara yang telah menunjukkan bahawa ada pembaziran, ada ketirisan yang sebagainya yang tak dapat dijelaskan, maka mereka rasa marah. Jadi saya dan juga pemuda kita sokong bahawa Presiden telah umumkan satu jawatan kuasa di bawah Ketua Setiausaha Negara bertindak atas laporan Ketua Audit. Pemuda minta lah, kalau dalam laporan Ketua Audit itu yang dapat dijelaskan, kita jelaskan. Tetapi yang tak dapat kita pertahankan, sedangkan kita minta rakyat ikat perut, kita minta macam-macam kenaikan, tetapi tindakan tidak diambil kepada mereka yang jelas rasuah, yang jelas ketirisan dan sebagainya, mereka akan rasa marah kepada kita. Ambil tindakan Presiden kita akan sokong Pada perwakilan sekalian Pemuda juga ucapkan terima kasih kepada Presiden Kerana melancarkan Ops Banjir Brigade Kesatria Pemuda semalam Yang membawa bantuan kepada mereka yang mangsa-mangsa banjir di kawasan pantai timur dan wilayah selatan Dan juga untuk itu pemuda kita juga ingin cadangkan kita memuji tindakan seperti mana yang telah diumumkan oleh Datuk Seri Syafi Abdal semalam yang telah menangguhkan pembayaran balik pinjaman di bawah KKLW kepada mangsa-mangsa banjir dan juga kepada Maybank yang telah menangguhkan bayaran ansuran bulanan pinjaman kepada mangsa-mangsa banjir. Pemuda menyarankan agar semua agensi kerajaan dapat menangguhkan pembayaran seketika termasuk pinjaman, cukai dan sebagainya kepada mangsa-mangsa banjir seketika saja. Kerana kita tahu bahawa penderitaan mereka mangsa-mangsa banjir ini bukan setakat hari ini. Tetapi juga apabila air banjir surut, mereka terpaksa berdepan dengan kerosakan harta dan sebagainya Wakilan sekalian Isu pengkaderan juga Banyak disebut termasuk dalam ucapan Presiden Ini penting untuk menyediakan masa depan parti Untuk memastikan bahawa bekalan pemimpin untuk masa depan parti mencukupi Oleh kerana pengkaderan ini amat dekat dengan hati pergerakan pemuda Dan mana tahun lepas pun kita telah mencadangkan penubuhan Sebuah akademi kepimpinan saya merayu kepada Amat Bomat Presiden untuk sekali lagi supaya pemuda dapat kendalikan sebahagian besar daripada program pengkaderan ini agar kita dapat memastikan bahawa anak-anak muda, pemimpin muda, profesional muda, ulama muda, pendidik muda, mahasiswa dan sebagainya dapat masuk ke dalam kilang ini untuk bersama dalam perjuangan AMNO dalam masa yang akan datang dan kita akan kerjasama dengan biro latihan di bawah Datuk saya Ahmad Zaid Hamidi untuk memastikan bahawa kurikulum ini dapat kita kemaskinikan supaya mereka memahami soal perjuangan parti, soal sejarah parti tetapi yang lebih penting lagi mereka memahami apakah masa depan yang ingin kita mencorakkan untuk anak-anak muda Malaysia melalui perjuangan UMNO. Wakilan sekalian akhir kalam pemuda menyahut cabaran Presiden agar setiap dari ahli UMNO menjadi ejen transformasi parti. Kita baru sahaja telah melalui pemilihan parti dan adat pertandingan ada yang menang ada yang kecundang. Saya harap kita semua yang berjawatan atau tidak terus mara demi perjuangan. Jawatan tidak menjamin kejayaan. Ketiadaan jawatan tidak bermakna noktah bagi perjuangan. Saya sendiri melaluinya. Kita sabar dan kita tabah kerana parti mengatasi segala-galanya. Saya akhiri penggulungan saya tahun ini tuan-tuan puan dengan pesanan dari seorang penulis Minangkabau Taufik Ismail. Dikala berada dalam keluarga pahlawan yang besar seperti AMNO, pesanan-pesanan seperti ini perlu kita hayati dan kita insafi bersama. Kalau engkau tak mampu menjadi beringin yang tegak di puncak bukit, jadi jadilah belukar. Tetapi belukar yang baik yang tumbuh di tepi danau. Kalau kamu tak sanggup menjadi belukar, jadilah saja rumput. Tetapi rumput yang memperkuat tanggul pinggiran jalan. Kalau engkau tak mampu menjadi jalan raya, jadilah saja jalan kecil. Tetapi jalan setapak yang membawa orang ke mata air. Tidaklah semua menjadi kapten, tentu harus ada awak kapalnya. Bukan besar kecilnya tugas yang menjadikan tinggi rendahnya nilai dirimu. Jadilah saja dirimu sebaik-baiknya dari dirimu sendiri. Jadilah orang amno yang baik demi agama, bangsa dan negara. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.